Selepas tidak lagi berhijab sejak bercuti di Jepun pada bulan lalu, pelakon sensasi Fathia Latif semakin berani apabila tampil dengan imej berkemban. Di Pulau Peranginan terkenal, Bali, Indonesia. Gambar yang dikongsikan itu menunjukkan Fathia merakamkan swafoto di hadapan cermin dengan memakai kain pario untuk menutupi bahagian badannya dan hanya mengenakan seluar pendek. Selain berkemban, gambar yang dikongsi Fathia itu turut menarik perhatian apabila kelihatan tatu pada lengannya, dipercayai tatu palsu yang dilukis ketika bercuti di pulau terkenal itu. Rata-rata netizen mengecam dan berasa kesal dengan tindakan Fathia berkongsi image mencolok mata pada saat umat Islam menyambut kedatangan malam Nisfu Syaaban. Pengikutnya turut menzahirkan rasa bimbang dengan sikap pelakon itu yang semakin berani tampil seksi.